أما بعد. قال المصنف العلامة الشيخ سعيد حوا رحمه الله ونفعنا الله بعلومه في دارين آمين. يعني لأن القرآن هو المبين لتلك الآيات في السماوات والأرض، ومهما تجاوزها ولم يتأثر بها كان معرضا عنها. Karena Al-Quran merupakan penjelasan bagi tanda-tanda kekuasaan Allah. Ini merujuk kepada ayat yang dibawa sebelum ini, yang dibawa oleh pengarang sebelum ini, di mana Allah Ta'ala menegaskan dalam surah Yusuf ayat 15, wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardh yamurruna 'alaiha wa hum 'anha mu'ridun. Dan banyak sekali tanda-tanda kekuasaan Allah di langit dan di bumi yang mereka lalui, yang mereka melihatnya, sedang mereka berpaling darinya. Ya, namun mereka berpaling daripada ayat-ayat itu. Dan mereka melihatnya sahaja, tetapi hati mereka tidak merenungnya, tidak memikirkan siapa penciptanya. Dan tidak merenung, tidak memikirkan kebesaran Tuhan yang menciptakan. Jadi begitu banyak tanda-tanda kebesaran Allah yang ada di hadapan mereka, yang mereka melaluinya, melihatnya, tersompak dengannya, tetapi tidak memberi bekas pada hati mereka. Maka kata pengarang kitab kita ini, kerana Al-Quran merupakan penjelasan bagi tanda-tanda kekuasaan Allah di langit dan juga bumi, dan bila dia melewati tanda kekuasaan itu tetapi tidak mempengaruhi, tidak memberikan pengaruh sama sekali, maka dia tergolong sebagai orang yang berpaling darinya. Jadi tanda-tanda kebesaran Allah ada dua jenis, ayatullah al-kauniyah, tanda-tanda kebesaran Allah yang berupa al-kaun, al-kain, al-kaun, makna kejadian Allah, kejadian yang diciptakan Allah di alam ini. Itu satu. Yang kedua, ayatullah al-Quraniyah, ayat-ayat Allah yang berupa wahyu, yakni Al-Quran Karim, yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-Nya Nabi Muhammad SAW melalui malaikat Jibril. Jadi orang yang membaca ayat Quran, melalui ayat Quran, tetapi hatinya tidak mentadaburnya, tidak memahaminya, tidak berusaha untuk mengambil pengajaran daripadanya, sama seperti orang yang melintasi melalui ciptaan-ciptaan Allah tapi tidak merenung, ya, tidak membawa dia kepada Tuhan yang mencipta. Jadi kata dia begitulah, ya, sama keadaannya orang yang membaca ayat Allah, melaluinya saja, membacanya saja tapi tidak merenungnya. Perumpamaan orang yang bermaksiat yang baca Al-Quran, ya. Orang yang baca Al-Quran tapi pada masa yang sama masih lagi membiarkan diri bergelumang dengan maksiat. Perumpamaan orang yang masih melakukan maksiat, yang baca Al-Quran dan mengulang-ulanginya. Dia rajin baca Quran setiap hari, tapi masih lagi bergelumang dengan maksiat. Wallahualam. Dia adalah seperti orang yang berulang-ulang membaca surat Raja setiap hari beberapa kali, padahal sang Raja telah menulis surat itu kepadanya agar dia membangun kerajaannya. Jadi Raja mengutus surat kepada dia. Dalam surat itu tertulis supaya dia menyuburkan bumi dan membangunkan kerajaan dan mentadbir dengan baik.
Padahal tetapi dia justru sibuk menghancurkannya. Jadi yang tertulis dalam surah Raja, dia itu adalah sebagai khalifah ataupun pengganti raja untuk mentadbir pemerintah daerah yang diamanah kepada raja, membangunkan daerah itu. Tapi apa yang dia lakukan ialah meruntuhkan, melakukan pembaziran, yang melakukan penganiayaan dan sebagainya di daerah yang dia hanyalah sebagai wakil raja saja. Dia tidak mengkaji suratnya. Jadi tidak mengkaji surat raja itu, dan surat itu memerintahkan dia mentadbir dengan baik, membangunkan daerah yang diwakilkan kepadanya, dan berpaling dari pekerjaannya. Makna apa yang dia buat itu berbeza dengan apa yang diperintahkan oleh raja. Jadi begitulah juga, walaupun dia membaca surat raja setiap hari, maka begitulah perumpamaannya orang yang baca Al-Quran setiap hari, tapi masih lagi melakukan maksiat dan juga kerosakan di atas muka bumi, dan dia sama seperti keadaan tadi. Orang yang diamanahkan oleh raja untuk memimpin satu daerah, dan raja mengutuskan surat yang memuatkan arahan-arahan, tetapi apa yang dia buat berbeza dengan arahan yang disampaikan. Dan walaupun setiap hari dia baca arahan itu. Jadi sudah tentu kalau kita bertanya adakah raja akan merestuinya, akan berkenan dengan dia, semata-mata dia membaca saja surat raja, tapi perbuatan dia, pentadbirannya berbeza dengan apa yang diarahkan oleh raja. Jawapannya jelas, sudah tentu raja tetap akan muka dengannya. Jadi sama juga dengan Al-Quran Karim, bahkan cukup jelas di awal surah Al-Baqarah yang mula-mula kita bertemu setelah Al-Fatihah, Allah Ta'ala menegaskan Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kitab Al-Quran ni adalah kitab la raiba fihi, yang tidak ada sebarang keraguan di dalamnya, hudan, menjadi petunjuk, lil muttaqin, kepada orang bertakwa kepada Allah. Jadi Allah tidak menyebutkan qira'atan lil muttaqin. Quran ni tidak diturunkan, tidak ada keraguan di dalamnya untuk bacaan, sekadar bacaan untuk orang bertakwa. Tidak, Allah Ta'ala kata hudan lil muttaqin, untuk menjadi petunjuk. Itulah juga yang dimaksudkan oleh Allah dalam firman-Nya. Lalu mereka melemparkannya ke belakang punggung mereka, dan mereka menukarnya dengan harga yang sedikit. Amatlah buruknya tukaran yang mereka terima. Ini merujuk kepada sikap Ahlul Kitab, di mana di awal ayat Allah Ta'ala menyebutkan وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ, dan ingatlah tak kala Allah mengambil perjanjian dari orang-orang yang dikurniakan kitab, iaitu orang-orang Yahudi, utul kitab, ahli kitab, litubayyinahu linnas, supaya mereka menyampaikannya kepada manusia, sekalian manusia. Wala taktumunahu, supaya kamu menyampaikannya kepada sekalian manusia. Wala taktumunahu, dan tidak kamu menyembunyikannya. Lalu sambung ayat ini, fanabaduhu wara'a zuhurihim, namun kata Allah, mereka melemparkannya ke belakang punggung mereka. Jadi melemparkan ke belakang ini maknanya tidak memberi perhatian. Dan tidak memberi perhatian. Lawan kepada mereka meletakkan di hadapan mereka. Jadi sebab itu dalam surah Ar-Rum, gambaran kepada memberi perhatian ialah Allah Ta'ala sebutkan dengan bahasa hadapkanlah wajah kamu. Faqim wajhaka lid-dini hanifan. Hadapkanlah wajah kamu kepada agama hanifan, dalam keadaan
hati kamu berpaling daripada semua agama-agama yang lain, hanya tulus ataupun sepenuhnya memberi tumpuan kepada Al-Quran, kepada agama Allah sahaja. Jadi bahasa yang digunakan oleh Allah untuk memberi makna penumpuan itu ialah menghadapkan wajah. Faqim wajhaka lid-din. Hadapkan wajah. Tapi di sini Allah Ta'ala menyebutkan orang Yahudi, kalau mereka dikurniakan kitab oleh Allah dan Allah ambil perjanjian daripada mereka untuk pegang teguh dengan kitab ini, kata Allah, fanabaduhu wara'a zuhurihim. Mereka melemparkan kitab Allah itu wara'a zuhurihim, ke belakang mereka. Ke belakang mereka. Washtarau bihi thamanan qalila. Dan mereka menukar kitab Allah dengan harga yang sedikit, iaitu dengan habuan duniawi, dengan pangkat, dengan rasuah, di mana mereka menyelewengkan ayat-ayat Allah atau penafsiran ayat Allah supaya selari dengan masyarakat mereka, selari dengan orang-orang yang berkuasa pada zaman mereka. Jadi sebab itu ulama yang mukhlisin, dia tak macam kita. Kita ni kekuatan jiwa kita lemah. Jadi sebab itu kadang-kadang apa yang kita cakap, apa yang kita sampaikan itu dibayangi oleh masyarakat kita. Kita takut untuk bercanggah dengan masyarakat. Dan kita sentiasa dengan kupasan-kupasan, kadang-kadang kita melihat apakah ini akan menimbulkan kemarahan masyarakat ataupun tidak. Apakah itu akan menghilangkan populariti kita dan sebagainya. Itu semua membayangi kita pada hari ini. Tapi ulama-ulama mukhlisin, mereka akan bercakap, menyampaikan apa yang mereka rasa benar, betul. Karena bagi mereka, agama ini adalah hujah di hadapan Allah, bukan hujah di hadapan masyarakat ataupun di hadapan makhluk. Itu keikhlasan kita, alhamdulillah. Kita dikurniakan sepanjang zaman oleh Allah ulama-ulama yang mukhlisin, ulama yang ikhlas dan tidak pernah bermuka-muka. Jadi kerana itu Islam ini kekal keasliannya, tidak ada tokak tambah, kerana Allah membekalkan kepada Islam ini ulama-ulama yang tidak boleh dibeli. Tapi berlaku dalam Bani Israel, majoriti ulama'nya mereka boleh dibeli, telah dibeli, bukan boleh dibeli, telah pun dibeli. Sehingga kan Allah sendiri menyatakan dalam Quran, washtarau bihi thamanan qalila. Mereka telah menukar kitab Allah itu dengan harga yang sedikit, dengan pangkat, dengan kemasyhuran dan sebagainya. Maka akhirnya apa kata Allah Subhanahu wa ta'ala? Fabi sama yashtarun. Fabi sama yashtarun. Amatlah buruk tukaran yang mereka terima itu, iaitu api neraka. Yang mereka menerima habuan duniawi, mereka menolak agama dan menerima habuan duniawi, yang mana habuan duniawi itu adalah tukaran yang sangat buruk, yang akan bila mati saja pangkat mereka hilang, kemasyhuran pun hilang, harta yang mereka timbun dengan menjual agama, menjual kitab Allah pun hilang semua. Akhirnya mereka tampil di akhirat, di dalam kubur, dengan bawa dosa, kejahatan, pecah amanah dan sebagainya. Wallahiyazubillah. Kemudian oleh sebab itu Rasulullah SAW bersabda, Iqra'ul Qur'ana talafat alaihi qulubukum walanat lahu juludukum wa idha ikhtalaftum falastum taqra'unahu wa fi ba'diha fa idha ikhtalaftum faqumu anhu. Bacalah Al-Quran selagi hati-hati kalian bersatu dan kulit-kulit kalian sensitif terhadapnya. Apabila kalian berselisih, maka janganlah kalian bacanya. Dalam sebahagian riwayat, apabila kalian berselisih, maka berdirilah meninggalkannya. Hadis Bukhari dan Muslim.
Jadi kita perhatikan hadis ini kerana penterjemah dia penterjemah kita. Kita terima kasihlah kepada penterjemah kerana sepanjang kita baca kitab dia ini, terjemahan dia ini tak banyak yang kita perlu betulkan. Jadi, terjemahan dia itu berkualiti lah. Ya. Cuma adalah beberapa biasalah. Bila kita berinteraksi dengan teks ini, dengan ayat Quran atau dengan hadis ini, dia tidak memadai dengan terjemahan harfiah saja. Perlu dirujuk kepada syarah. Syarah Al-Quran itu tafsir dan juga syarah hadis. Bila kita melihat kupasan para alim ulama berhubung dengan hadis ini, part yang pertama, Nabi menyebutkan Iqra'ul Qur'ana, bacalah Al-Quran. Itu jelaslah. Ma'talafat alaihi qulubukum. Selagi hati kamu bersatu. Ini yang menimbulkan agak sukar kita nak faham. Tapi bila kita rujuk dalam tafsir hadis, syarah hadis, kata ulama di antaranya dalam kitab Mirqat Al-Mafatih, syarah Mishkat Al-Masabih, Al-Alamah Mulla Ali Al-Qari. Kitab ini dalam tulisan-tulisan sendiri dalam syarah hadis memang sentiasa menjadi rujukan kerana Al-Alamah Mulla Ali Al-Qari ini dia mensyarahkan dalam bentuk yang ringkas tapi memadai, mencukupi untuk orang awam memahaminya. Kalau kita melihat kepada syarah Fathul Bari Imam Ibn Hajar, dan itu juga kalau Sahih Al-Bukhari ini Fathul Bari lah Imam Ibn Hajar, syarahnya itu panjang, ya benar, dan seolah-olah dia menulis untuk ulama lah, untuk alim ulama. Tapi Al-Alam Mulla Al-Qari ini dia syarah itu, setiap hadis itu, contoh macam hadis yang ini 2 baris ini biasa disyarah dalam setengah muka suratnya. Ya, jadi dengan bahasa yang mudah dan sebagainya. Jadi kata dia dalam syarahnya itu, Mirqat Al-Mafatih, Ma'talafat alaihi qulubukum, bacalah Quran. Ma'talafat alaihi qulubukum, ay ma ramat qulubukum wa khawatirukum. Madamat qulubukum wa khawatirukum majmu'atan li zawqi qira'atih zata nashatin wa sururin ala tilawatih. Bacalah Quran selama hati-hati kamu dan juga khawatir, lintasan-lintasan hati kamu pada ketika baca itu majmu'atan, terhimpun, di zauqi qira'atih, untuk merasai keladatan bacaannya itu, zat nashatin, segar, mempunyai segar, wasururin, dan gembira, ala tilawatih, untuk bacanya. Jadi kalau kita tengok pada syarah itu, kita mungkin tafsirkan, terjemahkan, selama hati-hati kamu jinak dengan Quran. Jinak dengan Quran. Maknanya, kerana selepas ini Nabi sebut satu lagi, bila ila izah talaftum, maknanya selama hati kita ni segar lah, tidak mengantuk, mana ataupun apabila konsentrasi kita terganggu, pada ketika itu kita stop, kita berhenti seketika, ya, jangan teruskan bacaan. Itu maksud dia. Kalau tengok pada syarah tu lah, dalam keadaan hati terganggu, berbolak-balik, terganggu mungkin kerana urusan lain dan sebagainya, ya, ataupun dalam hadis tentang salat malam, Nabi kata bila mata kamu mengantuk, tidur dulu, berehat dulu.
Jangan teruskan solat. Nanti kamu tidak tahu apa yang kau baca. Jadi begitulah mungkin maksud yang samalah penekanan di sini. Kemudian walanat lahu juludukum, dan kulit-kulit kalian sensitif terhadapnya. Yang ini tidak ada dalam lafaz Bukhari dan Muslim. Wallahu a'lam, mungkin ada dalam lafaz dalam kitab hadis yang lain. Tapi dalam Bukhari Muslim, setakat yang dirujuk, beberapa hadis yang dirujuk tidak ada. Jadi kita terus pada, kemudian kata Nabi lagi, fa idza ikhtalaftum falastum taqra'unahu wa fi ba'dihha fa idza ikhtalaftum faqumu anhu. Di sini diterjemahkan, namun jika kalian berselisih maka jangan bacanya. Dalam sebagai riwayat, apabila kalian berselisih maka berdirilah meninggalkannya. Kata al-alamah Mulla Ali Al-Qari, maksudnya ialah idza ikhtalafat qulubukum wa malaltum wa tafarraqat khawatirukum wa kasaltum faqumu ay fatruku anhu. Jadi bila hati kamu berpecah, tidak lagi dapat konsentrate, tidak lagi dapat menumpu kepada bacaan kamu, wa kasaltum wa malaltum, makna timbul kejemuan, faqumu ay fatruku, mana berhenti. Tak elok lagi kita baca pada ketika itu. Jadi hadis ini, riwayat Bukhari dan Muslim, menggambarkan kepada kita bahawa Nabi SAW sendiri nak bila kita baca Quran itu, bukan saja mulut kita berbuka, mata kita saja melihat mushaf, tapi hati kita sendiri itu Nabi nak supaya iktalafat. Iktalafat walam tatafar walam takhtalif. Kita tengok berlafaz hadis tadi ni. Mana hati kita tu beri tumpuan, seronok ketika tu kita seronok baca Quran, dan bukan berada dalam situasi hati yang terganggu. Jadi menunjukkan bahawa Nabi SAW sendiri pun memberi penekanan yang sungguh-sungguh agar kita baca Al-Quran dengan penuh penghayatan. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, orang-orang yang apabila disebut Allah gemetar hati mereka, dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayatnya, bertambahlah iman mereka kerananya, dan kepada Tuhanlah mereka bertawakal. Alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ini orang-orang yang beriman. Ulaika humul mu'min haqqan. Mereka itulah orang-orang yang beriman yang sebenar-benarnya. Jadi antara sifat mereka, kata Allah, ialah orang-orang yang apabila disebut Allah, gementarlah hati mereka. Dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayatnya, bertambahlah iman mereka kerananya. Jadi setiap kali baca ayat Quran, iman bertambah. Itu Allah Ta'ala kata sifat orang-orang yang beriman yang sebenar-benarnya. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dan kepada Tuhan mereka lah mereka bertawakal. Mana setelah baca Quran dan dalam kehidupan seharian, mereka tidak pernah lupa kepada Allah, hatta ketika berikhtiar dalam kehidupan, hati mereka tetap bersama dengan Allah. Kerana tawakal ini, dia adalah sifat hati. Ikhtiar pula sifat anggota. Jadi perintah Allah kepada anggota berusaha, bekerja. Perintah Allah kepada hati pula bertawakal. Bergantung. Hati bergantung kepada Allah, bukan bergantung pada benda. Sebahagian qari berkata, ba'dul qurra. Sebahagian para pembaca Al-Quran, mereka berkata, aku membacakan Al-Quran kepada seorang guruku. Kemudian aku kembali untuk membacanya lagi. Mana ingin kembali membacanya lagi. Lalu dia menegurku seraya berkata, kamu menjadikan Al-Quran
sebagai amal perbuatan kepadaku. Nah, tambah sikit sahaja. Aku menjadikan Al-Quran sebagai amalan kamu kepadaku saja. Pergilah dan bacalah kepada Allah. Jadi kita baca hatta depan guru sekalipun, kita bukan baca untuk guru, tapi kita baca untuk Allah. Jadi sebab tu dia tegur begitu. Jadi kadang-kadang ini pun berlaku pada kita baca semata-mata untuk kita nak mendapat pengesahan daripada guru, bacaan kita betul, tajuk kita betul dan sebagainya. Tapi yang sebenarnya adalah kita perlu membaca lillahi ta'ala. Seolah-olah kita berada di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita baca depan guru, tak kisah hati kita itu berada di mana sebab guru tak tahu. Yang guru kita tak nampak pun apa yang ada dalam hati kita. Tapi kalau kita baca di depan Allah, kita akan jadi malu. Kerana Allah melihat kita. Dia melihat mulut kita, sebut kalam dia. Dia melihat mata kita, ya melihat kalam dia. Tapi bila dia tengok hati, Allah Ta'ala tengok hati kita, maka rupanya hamba aku ni, hati dia ni tidak bersama dengan kalamku pun. Dan hati dia ni berada di tempat yang lain. Dan dia leka ketika membaca Al-Quran itu. Jadi ini penekanan ni sebenarnya selepas ini. Ada yang ke-9, lepas ni taraqi. Itu akan disebut lebih jelas oleh Imam Al-Ghazali sebagai naqaq oleh Al-Alama Syekh Hawar dan kitab dia ini. Ada 3 peringkat pembaca Al-Quran. Ya, itu kita akan tengok nanti lebih dalam lagi huraian dia. Perhatikanlah dengan apa guru itu memerintahkan. Perhatikanlah dengan apa guru itu memerintahkan dan melarang. Fanzur bimada ya'muruka wa bimada yanhaka. Perhatikanlah apa yang diperintahkan oleh guru. Ya'muruka. Fanzur bima ya'muruka wa bimada yanhaka. Ini sambung pada ucapan guru tadi. Sebab itu sepatutnya dia tidak letak titik 2 koma 2 di atas tu. Dia letak selepas itu. Ini masih kalam ba'dul qura. Masih kalam dia panggil guru. Ya. Jadi kata guru itu, kita baca sekali lagi. Sebahagian qari berkata, aku membaca Al-Quran kepada seorang guruku. Kemudian aku kembali untuk membacanya lagi. Lalu dia menegurku seraya berkata, kamu menjadikan Al-Quran sebagai amal kamu kepadaku sahaja. Pergilah dan bacalah Al-Quran itu kepada Allah. Okay, sambung lagi. Perhatikanlah dengan apa. Ini perlu dipindalah. Perhatikanlah apa yang Allah perintahkan kamu dan apa yang dia larang kamu. Kalau tengok dalam bahasa Arabnya, fanzur madza ya'muruka wa bimada yanhaka. Jadi guru itu berkata kepada dia, pada qurra ini, pergilah, pulanglah kamu, bacalah. Bukan lagi di hadapanku, tapi bacalah di hadapan Allah. Okay. Fanzur, lalu perhatikan. Yang ini ketika kamu baca di hadapan Allah itu, perhatikan. Bimada ya'muruka. Dengan apa? Allah memerintahkan kamu. Wa bimada yanhaka. Apa yang dia tegahkan. Jadi seolah-olah kita baca Quran ini, kita mendengar taklimat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, perintah dan juga larangan. Wa bihadza kana syughlu ahli al-Quran wa dzalika anna tilawat al-Quran haqqa tilawatihi. Kata demikianlah dahulu kesibukan para ahli Quran. Kata dia demikianlah ahli-ahli Quran yang terdahulu menyibukkan diri mereka dengan Quran.
Begitulah caranya. Membaca seolah-olah membaca di hadapan Allah. Kerana tilawah Al-Quran dengan sebenar-benar tilawah ialah ikut sertanya lisan, akal dan hati secara simultan, secara serentak. Itu sebenar-benar dipanggil makna haqqa tilawatih. Demikianlah kata dia, syughlu ahli al-Quran. Makna ahli Quran terdahulu mereka menyebutkan diri dengan cara yang tersebut. Sebab apa begitu? Kerana mereka nak mencapai apa yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan haqqa tilawah. Haqqa tilawatih. Boleh dirujuk dalam surah Al-Baqarah. Ayat 121. Allah Ta'ala sebut di sana. Haqqa tilawatih. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih. Wa ma yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Orang-orang yang telah kami berikan kitab kepadanya, lalu mereka membacanya dengan bacaan yang sebenar-benarnya. Haqqa tilawatih. Mana bukan baca sambil-sambil, tidak. Mereka membaca dengan bacaan sebenar-benarnya. Mereka itulah orang yang beriman dengannya. Itulah maknanya orang yang beriman dengan Al-Quran ni, dia baca Al-Quran dengan sebenar-benar baca. Wa ma yakfur bihi, sebaliknya pula, siapa yang ingkar kepadanya, maka mereka itulah orang yang rugi. Jadi, kata Imam Al-Ghazali, sebagaimana dinakalkan oleh pengarang kitab kita ini, kata dia, kerana tilawah Al-Quran dengan sebenar-benar tilawah itu ialah ikut sertanya lisan, akal dan hati secara serentak. Mana kita gabungkan tiga sekali. Lisan kita, akal kita dan juga hati kita. Tugas lisan ialah membetulkan huruf dengan bacaan tartil. Bacaan tartil. Mana bacaan yang bacaan tersusun. Tartil. Bacaan perlahan-perlahan, tidak tergesa-gesa. Menyebut makhraj huruf secara dipanggil secara jelas. Itu tartil. Kemudian tugas akal pula ialah mentafsirkan maknanya, yakni memahami maknanya. Dan tugas hati pula ialah mengambil pelajaran dan menghayati segala larangan dan perintahnya. Jadi lisan membaca, akal menerjemahkan dan hati menangkap pelajaran. Mentadabur. Selesai kita yang ke-8, yang ke-9. Okey. Penghayatan batin yang perlu ada ketika kita membaca Al-Quran. Yang sebelum tadi panggil at-ta'assur. Mana kita membaca dalam keadaan hati kita ni terkesan. Ataupun berlaku hati kita bereaksi dengan ayat yang kita baca. Yang ke-9 pula taraqi. At-taraqi wa'ani bihi, kata dia, yakni yang aku maksudkan dengan at-taraqi itu ialah meningkatkan penghayatan sampai ke tingkat mendengarkan kalam dari Allah, bukan lagi dari dirinya sendiri. Itu maknanya kita terus membaca dan menghayati sehingga sampai tahap kita tidak lagi mendengar suara kita, tapi kita mendengar dipanggil kalamullah. Seolah-olah Allah Ta'ala sedang bercakap dengan kita. Kerana darjat bacaan ada 3. Yang pertama, darjat yang paling rendah, iaitu seorang hamba merasakan seolah-olah dia membacanya kepada Allah, berdiri di hadapannya. Sementara itu dia, yakni Allah, menyaksikan dan mendengarnya. Sehingga dengan gambaran perasaan seperti ini,
dia dalam posisi selalu memohon, merayu, merendahkan diri dan berdoa. Kerana dia baca di hadapan Allah. Dia berada di hadapan Allah SWT. Rugilah kalau tak minta. Kita berada di hadapan Tuhan yang Maha Kaya, Tuhan yang Maha Pengasih. Tiba-tiba kita tak merayu, tak memohon kepada dia, tidak berdoa kepada dia. Itu yang pertama. Yang paling rendah. Rasa-rasanya kita yang paling rendah ni pun tak ada. InsyaAllah lah kita berusaha lah insyaAllah. Berusaha bersungguh-sungguh insyaAllah. Yang kedua, menyaksikan dengan hatinya. Seolah-olah Allah melihatnya dan mengajaknya berbicara dengan berbagai taufiknya. Memanggilnya dengan berbagai nikmat dan kebaikannya. Sehingga ia berada dalam posisi malu. Nama malu. Ta'zim. Posisi mana merasai keagungan Allah. Mengagungkan Allah. Mendengarkan dan memahami. Mana mendengar kalam Allah. Dan memahami apa yang disampaikan oleh Allah SWT. Yang ketiga. Ini yang paling tinggi lah. Melihat mutakallim. Mana melihat mutakallim, mana orang yang bercakap. Allah Ta'ala lah. Melihat Allah dalam setiap kalam yang dibacanya. Jadi, dia tidak lagi melihat kalam Allah, tapi melihat Allah. Setiap dia panggil apa? Setiap ayat dia baca itu, dia tidak lagi melihat kalam Allah, tapi melihat Allah. Melihat sifat-sifatnya. Mana setiap ayat dia baca itu yang mengandungi sifat. Maknanya dia melihat sifat-sifat Allah. Tidak lagi melihat kalam Allah. Dalam kalimat-kalimat yang ada. Dalam kalimat-kalimat yang ada itu dia melihat, dia nampak Allah dan juga dia nampak sifat-sifat Allah. Sehingga ia tidak lagi melihat dirinya dan bacaannya. Juga tidak melihat kepada keterkaitan pemberian nikmat kepada dirinya. Bahawa dia telah diberi nikmat. Tetapi perhatiannya terkonsentrasi hanya kepada mutakallim. Maksudnya Tuhan yang bercakap. Yang menuturkan kalam. Fikirannya tertambat kepadanya. Seolah-olah hanyut dalam menyaksikan mutakallim. Sehingga tidak melihat kepada selainnya. Ini merupakan darjat muqarrabin. Muqarrabin as-sabiqunah. As-sabiqun as-sabiqun. Ulaika humul muqarrabun. Jadi yang paling tinggi. Sedangkan tingkatan sebelumnya adalah darjat ashabul yamin. Di luar darjat tersebut, di atas, ialah darjat al-ghafilin. Orang yang lalai. Walaupun sedang baca Quran. Wal-'ayazubillah. Jadi mungkin Imam Al-Ghazali dia mengambil daripada hadis Nabi SAW maqam ihsan. Ada dua. Anta'amudallah ka'annaka tarau fa'illam takun tarahu fa'innahu yaraka. Hendaklah kamu menyembah Allah seolah kamu melihat Allah. Dan melihat Allah. Dan jika kamu tidak dapat berada pada martabat tersebut, maka kamu menyembah Allah. Dan dalam keadaan kamu mengetahui, yakini bahawasanya Allah sedang melihat kamu. Jadi demikianlah bacaan kita pada hari ini. Kita baca separuh daripada penghayatan yang ke-9. InsyaAllah kita sambung lagi. Mudah-mudahan majlis kita ni diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insyaAllah. Ya.